Beza tripod ulang Z MT44 dengan MT34. Yang pertama, bertengok saiz dia lebih besar. Lepas tu, skru lock dia warna merah dan lebih senang untuk dibuka. Kalau MT34 warna hitam, lepas tu dia susah sikit nak buka, kena guna dua tangan. Dia punya kaki pun bila kita buka, MT44 lebih besar dan lebih stabil lah daripada MT34. Ketinggian pun MT44 lebih tinggi, boleh tengok beza. Yang ni saya try letak kamera Sony A6400, boleh kata stabil lah bila kita guna untuk letak kamera mirrorless. Inilah rupa bila kita tutup kaki dia dengan pegang macam ni. Kesimpulannya, kalau nak kulit muka lebih bersih dan sihat, gunalah Malia Hydrating Essence Toner ni.